Adanya lambungan baik sentang pertama itu. Belakang ke tengah dapat selamatkan daripada Mustaqim. Dan terus saja diharapkan di bahagian atas. Tacar di bahagian kiri. Tapi Mawi di sebelah kanan, hanya percubaan yang pertama dilakukan daripada pemain skuad kita. Serta pertama Aiman. Hujur sebelah kiri, adanya ruang. Terpelang untuk pasukan PES 94. Kali yang pertama daripada Apis yang meletakkan kedudukan yang cukup baik. Tampilkan pada skuad kita. Caca Syam Agus peluang untuk beliau. Sedikit sentuhan Agus Mawi yang telah pun berada di bahagian sebelah kanan. Peluang daripada Mawi. Jaringan penyamaan daripada pasukan skuad kita. Menumpaskan Fakru telah ke dalam. Lepas kepada Aiman. Oh, bahaya. Tolakan ke tengah. Percubaan. Macam dah tak tepat pula. Tepatan. Tolakan ke bahagian kiri. Lepas kepada Aimar. Berpeluang untuk berapa dengan penjaga gol. Oh. Ke depan lah. Dengan Adaus. Popeye. Tak tepat beliau rembatan beliau. Kena Candy di bahagian kiri. Lepas baik untuk Syam Agus. Dia masuk ke dalam kesempatan. Tolakkan ke bahagian tengah. Mawi yang berada di kedudukan di bahagian belakang itu. Dengan sentuhan yang pertama pada minit yang ke-20 permainan. Aiman dan juga Aimar. Oh, lepas baik kau dan itu. Dengan 1-2. Ke sebelah kanan. Jaringan penyamaan. Akan tetapi telah pun dikesan. Jaya tapi ada yang bantuan Popeye. Dikianan ke Suma. Untuk Mawi. Dia melepaskan rembatan. Aimar. Oh, kecil. Adanya isyarat sepakan penalti. Ada sakan daripada belakang. Oh, peluang untuk PH 94. Ada kebacaya untuk Aiman. Tepat bacaan penjaga gol tapi gagal. Lagi menafikan rembatan daripada Aiman. Dua gol sama.